也可能我们也可以是一年人生的我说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 的我أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعينسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزيننا بالحلموأكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين الحمد للهMarilah sama-sama kita memanjatkan dan memperbanyakkan syukur kita ke hadrat Allah yang mengurniakan taufik dan menjadikan kita di kalangan orang yang mendapat hidayat berada pada malam ini dalam rumah Allah. Kita peruntukkan sedikit masa kita di antara Maghrib Isyak ini untuk sama-sama kita hayati dan kita mengisi masa dalam 10 awal Zulhijjah yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah Al-Fajr ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wal fajr walayalin 'ashr wasyaf'i wal watr والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, demi fajar, walayalin ashr, dan demi malam 10, wasyaf'i wal watr, demi yang genap dan juga yang ganjil, wallaili idza yas, dan demi malam yang mendatang, hal fi dhalika qasamul lidhi hijr, tidakkah cukup itu menjadi saksi sumpah kepada orang yang mempunyai akal. Muslimin muslimat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala memberi kita peluang sekali lagi untuk berada pada bulan yang barakah ini, iaitu bulan Zulhijjah. Kita telah melalui bulan Ramadan dan kita berada sekarang pada bulan, salah satu daripada bulan Allah yang haram,
dengan maksud bulan ini mempunyai kehormatan. Bahkan kehormatan bulan haram ini telah diketahui dan diamalkan oleh orang Quraisy pada zaman jahiliyah, di mana mereka tidak akan berperang dan tidak akan melakukan apa-apa perbuatan pembunuhan ataupun serangan kepada kabilah dalam 4 bulan ini, iaitu pada bulan Zulqa'dah, Zulhijjah dan juga Muharram, dan satu lagi bulan Rajab. Maka bulan haram yang 4 ini mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan kemuliaannya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan bulan ini kerana ada pada bulan ini keistimewaan yang tidak ada pada bulan yang lain. Bulan Zulhijjah ini ialah bulan yang ke-12 dalam turutan kalendar ataupun bulan-bulan yang Allah Ta'ala tentukan. Bulan yang ke-12 sebelum datangnya bulan ataupun tahun baru, iaitu Muharram. Dan dalam bulan inilah terdapat ibadat yang paling besar yang menjadi rukun daripada rukun Islam, iaitu ibadat haji. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala, rahmatnya Allah, Allah tahu bahawa tidak ada hamba, ada hamba-hambanya yang tidak mampu menunaikan haji. Bukan semua orang yang mampu dan berpeluang untuk menunaikan haji. Apatah lagi dalam kondisi dan juga zaman kita sekarang ni. Kalau kita daftar haji ni, 100 tahun lebih lah kita kena tunggu. Nah, makna hidup kedok tak tahulah tu. Kalau ikut daripada masa yang diberikan tu, makna lama. Jadi apatah lagi ditambah dengan kos untuk menunaikan haji yang semakin hari semakin meningkat. Dan bukan semua orang berada dalam kemampuan untuk menunaikan haji. Sebab itulah ibadat-ibadat lain Allah Subhanahu Wa Taala fardukan ibadat sedemikian saja. Aqimis solah. Aqimus solah wa atuz zakah, tunaikan zakat. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, bulan Ramadan yang diturunkan Quran, Allah Taala sebut, faman syahida minkumus syahra falyasum. Siapa yang nampak anak bulan maka puasa. Tetapi dalam ibadat haji, Allah Subhanahu Wa Taala mengkaitkan dalam hadis yang masyhur yang Rasulullah SAW ditanya tentang rukun Islam. Yang kelima ialah hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, iaitu menunaikan haji ke Baitullah bagi orang yang istata'a, yang mustati', orang yang mampu untuk pergi. Maka ibadat haji dikaitkan dengan mampu dan disebut dengan jelas. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala tahu bahawa ada di kalangan hamba-Nya yang tidak mampu. Bahkan tidak pelik, kita baca di kalangan sirah para ulama, terutamanya ulama yang tinggal di negeri Maghrib, di Andalus, di negeri di belah Maroko, ada di kalangan mereka yang tak pernah buat haji meninggal sebab perjalanan yang jauh dan tak mampu mereka. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala membahagikan rahmat Dia, membahagikan peluang untuk beribadat hatta kepada orang yang bukan dapat menunaikan haji. Orang yang tak dapat buat haji pun ada peluang untuk mendapat sama ibadat-ibadat pahala sebagaimana pahala orang menunaikan haji. Kerana itulah Allah Ta'ala menjadikan bulan Zulhijjah ini peluang bukan sahaja kepada orang yang dapat pergi ke tanah haram. Bahkan kita yang duduk di negeri Terengganu ni, kita yang duduk di Malaysia atau duduk di selain daripada tanah haram Mekah Madinah ni, Allah Ta'ala beri peluang untuk kita rebut sama peluang untuk mendapatkan pahala besar. Ha. Allah bahagi rezeki ni bukan sekadar Tuhan bagi rezeki untuk kehidupan dunia, makan minum.
Bahkan rezeki Allah Ta'ala beri ni antara peluangnya ialah peluang menunaikan ibadat. Itu rezeki juga. Bahkan antara rezeki lain, peluang untuk mendapatkan ilmu, itu pun rezeki juga. Bukan sekadar rezeki makan minum sahaja tak? Ada orang beri peluang untuk mendapatkan rezeki ilmu. Tiap-tiap maghrib, isyak, dia dapat hadir ke kuliah maghrib, kuliah isyak, dapat hadir duduk dalam majlis ilmu. Ada orang tak ada rezeki. Sebab itu dia sebut al-ilmu arzak. Ilmu ini rezeki-rezeki. Ada orang boleh ilmu, ada orang peluang untuk mendapatkan rezeki ilmu tak ada. Depan mata tapi dia tak dapat. Dekat sahaja untuk dia pergikan, hadirkan diri ke masjid tapi tak boleh. Boleh berpeluang mendengar kuliah maghrib daripada corong-corong radio ataupun melalui media-media sosial yang ada sekarang ni, tapi dia tak dengar. Rezeki, ilmu pun rezeki. Begitukah ibadat? Allah Ta'ala jadikan ibadat ni dibahagikan kepada hambanya. Ada rezeki, dapat buat ibadat banyak. Allah Ta'ala beri kekuatan dan taufik untuk dia beribadat banyak. Ada orang berpeluang untuk beribadat tetapi tak ada rezeki, tak ada taufik. Tak ada taufik untuk mengerjakan ibadat. Dibangunkan pada tengah malam contohnya pukul 3, pukul 4. Tapi sekadar pergi tandas je lah. Lepas tu balik tidur pula. Sambung tidur balik. Ada orang bangun tapi boleh berpuang ambil masa untuk sujud 2 rakaat semayang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagaimana Allah Ta'ala bahagikan rezeki duniawi, Allah Ta'ala berzikirkan rezeki ukhrawi. Maka kita sebagai hamba Allah, Allah tidak lepaskan, tidak memberikan, Allah Ta'ala tidak biarkan kita dalam keadaan sebegitu. Bahkan diberi peluang untuk kita buat pahala pada bulan Zulhijjah ini. Antaranya ialah kita mengimarahkan 10 awal daripada bulan Zulhijjah. Sebab itu dalam surah Al-Fajr, Allah Subhanahu Wa Taala bersaksi dan bersumpah dengan wal fajr, demi fajar. Apa istimewanya fajar ni? Fajar ni apa istimewa? Semayang subuh, bahkan al-fajr ni maksudnya sebahagian mengatakan fajar dia itu fajar sidik lah. Fajar yang menunjukkan masuknya waktu subuh dan permulaan siang. Itu waktu yang barakah. Sehingga Nabi SAW mendoakan keberkatan kepada umatnya, Allahumma ja'al fi ummati, jadikan dalam umatku ni keberkatan pada waktu subuh mereka, pada waktu pagi mereka. Sebab itu sembahyang subuh yang disebut dalam Quran, Allah Ta'ala sebut dalam ayat lain, wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Quran fajar dengan maksud sembahyang subuh. Sembahyang subuh ialah sembahyang mashhuda, yang disaksikan, yang malaikat menjadi saksi orang-orang yang datang bersembahyang subuh ini. Dan berlaku pertukaran shift malaikat, antaranya ialah pada waktu subuh, dan satu lagi lah pada waktu petang, waktu asar. Dan waktu subuh inilah waktu yang sangat barakah kerana ada pahala yang besar, sehinggakan Rasulullah SAW memanjangkan bacaan waktu sembahyang subuh berbanding bacaan sembahyang waktu-waktu lain. Nabi SAW dia baca dalam semayang, baca surah selepas Fatihah ni, paling panjang ialah pada semayang subuh. Pada semayang subuh. Dan paling pendek ialah pada semayang maghrib. Sebab maghrib waktu dia tak panjang. Itu sunnah Nabi SAW. Dia baca surah-surah Qisarul Mufassal, surah-surah Wadduha ke bawah lah, pada semayang maghrib. Ada pun semayang subuh, baginda Nabi SAW akan baca dan cari ayat yang panjang, surah yang panjang untuk baca pada semayang subuh. Wal fajr walayalin ashr, dan
malam-malam 10. Di sini Allah bersumpah dengan malam 10. Jadi para ulama ada yang mengatakan malam 10 ni ialah malam 10 akhir Ramadan. Pandangan tu ada. Tapi sebahagian mengatakan pandangan yang lebih kuat ialah semalam 10 awal Zulhijjah. Kerana ayat daripada surah Al-Fajr ini, surah Al-Fajr ini surah Makkiyah. Surah Makkiyah ni makna surah yang diturunkan di Mekah. Ketika itu kefarduan Ramadan tak ada lagi. Tak difardukan puasa Ramadan. Jadi puasa Ramadan, kelebihan Lailatul Qadar, akhir Ramadan ni berlaku di mana? Di Madinah. Maka kebanyakan ahli tafsir mengatakan malam 10 yang disebut dalam surah Al-Fajr ni ialah 10 Zulhijjah. Kerana apa? Orang Quraisy telah tahu tentang kelebihan 10 awal Zulhijjah ni yang merujuk pada surah Al-A'raf. Allah Ta'ala cerita tentang kisah Nabi Musa. وَوَاعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً وَوَاعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً. Kami janjikan kepada Nabi Musa 30 hari. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa bermunajat dengannya 30 hari. Wa atmamnaha bi ashrin, dan kami sempurnakan dengan tambah 10 hari lagi. Fatamma miqatu rabbih 40 lailah, cukuplah ketetapan Tuhan 40 hari. Ha ni 40 ni, nombor 40 ni, bilangan 40 ni bilangan ada rahsia dia. 30 Tuhan cukupkan dengan 10 lagi. Ahli tafsir mengatakan 30 hari itu berlaku pada hari akhir bulan Zulqa'dah. Bulan Zulqa'dah 30 tu. Ha, berlaku pada bulan Zulqa'dah. Dan 10 lagi iaitu berlaku pada awal bulan Zulhijjah. Maka 10 yang Allah Ta'ala bersumpah walayalin ashri ini merujuk kepada 10 hari, 10 malam yang mana Allah Ta'ala tambahkan kepada Nabi Musa AS dalam bilangan untuk munajat kepadanya yang berlaku pada awal bulan Zulhijjah. Maka benda ini telah maklum di sisi orang Quraisy tentang 10 yang masa yang 10 hari tambahan kepada 30 hari masa bermunajat Nabi Musa ini. Maka Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan malam 10, yakni malam 10 awal Zulhijjah. Kenapa? Kerana pada ketika inilah Allah Subhanahu Wa Taala meluaskan rahmat dan tajallinya kepada hamba. Pada waktu inilah berduyun-duyun umat manusia menunaikan ibadat. Sebagaimana dulu Nabi Musa, pada ketika inilah Allah Subhanahu Wa Taala bermunajat dengan Nabi Musa. Wasyafa'i wal watr. Dan juga demi yang genap dan juga ganjil. Apa makna asyafa'i wal watr? Kerana makhluk ni tidak lekang sama ada dia pasang ataupun dia seorang. Ha. Dia sama ada berpasangan ataupun berseorang. Apa-apa benda lah. Bahkan kalau binary code di sisi orang ahli apa saintis, nisbah kosong dan juga satu tu, ataupun dari segi positif negatif itu, sistem alam ni tidak terlepas daripada dia itu sama ada genap ataupun dia tunggal. Sebahagian mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bila sebut wasyafi wal watr, menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan segala perkara yang mana yang dia jadikan sama ada genap ataupun ganjil. Walayalin ash wasyafi wal wat wal laili idza yasr, dan juga demi malam apabila dia datang. Malam ini ialah satu daripada rahsia Allah Subhanahu wa taala. Dan waktu malam ialah waktu asal bagi kejadian alam ni, permulaan penciptaan alam ni Tuhan cipta pada malam.
dia asalnya malam. Maka daripada itu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa pada waktu malam Tuhan bersumpah walayalin walaili idza yasr, dan malam apabila dia mendatang. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr, tidakkah itu cukup untuk menjadi sumpah dan bukti penyaksian kepada orang yang mempunyai akal? Al-hijr di sini maksudnya akal. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang kelebihan malam 10 daripada awal Zulhijjah ini. Dalam hadis riwayat Bukhari daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Mal 'amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi." Tidak ada amal pada hari-hari yang terlebih afdal daripada hari ini, iaitu hari 10 awal Zulhijjah. Maka sahabat bertanya, "Walal jihad ya Rasulullah? Tak ada lebih afdal hatta lebih pada jihad ke? Afdal mana, setara mana afdal awal hari awal 10 Zulhijjah ni? Lebih afdal daripada jihad fi sabilillah ke?" Nabi kata, "Walal jihad fi sabilillah." Bahkan tidak juga jihad fi sabilillah. Mana lebih afdal hatta daripada jihad fi sabilillah, illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji'. Kecuali orang yang berjihad fi sabilillah dengan diri dan hartanya, dan dia tidak pulang dengan sesuatu, makna dia mati syahid. Hak tu tak boleh lawang lah. Hak tu memang paling afdal. Mana orang yang keluar berjihad fi sabilillah dengan harta dan juga diri, dan dia tidak balik dengan satu pun, dengan makna dia syahid fi sabilillah. Adapun daripada amal-amal lain, maka amalan yang dilakukan pada awal 10 Zulhijjah ini amalan yang lebih afdal. Maka kita, bagaimana kita menghadapi dan mempersiapkan diri dengan kedatangan bulan Zulhijjah ini? Antaranya yang ditunjuk oleh sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah kita digalakkan untuk berpuasa. Kita digalakkan untuk berpuasa. Berpuasa tu bila? Kesunatan berpuasa tu bermula dah pada awal 1 Zulhijjah. Waktu dah mula dah. Pertamanya kerana dia menepati 10 awal Zulhijjah. Yang keduanya kerana dia menepati bulan haram. Puasa tu boleh start dah pada 1 Zulhijjah. Dan yang sangat kita dituntut untuk berpuasa ialah berpuasa pada hari Arafah. Terutamanya bagi kita yang tidak menunaikan haji ini. Adapun orang yang melakukan haji, puasa Arafah tu tidak sunat, tidak disunatkan sebagaimana disunatkan kepada orang yang tidak buat haji ni. Secara umum makna afdal bagi dia untuk tidak berpuasa sebab mereka perlu menunaikan ibadat-ibadat haji pada hari Arafah yang mana perlu tenaga. Adapun kita yang tak ada di sana, kita sangat-sangat dituntut untuk melaksanakan ibadat puasa sunat pada 9 Zulhijjah. Baik, puasa sunat ini boleh gabung ke tidak dengan puasa-puasa fardu kita? Boleh. Kita nak qadakan puasa qada kita pada 9 Zulhijjah, boleh, dan terhasil pahala kedua-duanya. Terhasil pahala. Kita nak gabungkan dengan hari ataupun puasa nazar kita, boleh juga. Kerana puasa sunat ini dia boleh gabung dengan puasa-puasa fardu. Dan disunatkan juga kita berpuasa pada hari tarwiyah. Hari tarwiyah ini ialah hari ke-8. Hari ke-8 Zulhijjah. Jadi yang terutama 9 Zulhijjah itu, yang mana kalau di tempat kita ni jatuh pada hari Ahad lah tak? Hari Ahad kerana kita raya hari Isnin.
Jadi hari Ahad itu 9 Zulhijjah. Itu sunat tu. Maknanya kalau orang nak racang apa-apa tu, ejahlah tarikh sikit. Kena ngejah tarikhlah sikit supaya 9 Zulhijjah itu biar kita dapat puasa. Dan eloknya kita gabungkan dan tambah lagi puasa sebelum tu 8 Zulhijjah, hari Sabtu tu, hari tarwiyah. Dipanggil hari tarwiyah kenapa? Kerana orang Mekah zaman dahulu hari kelapan tu dia akan akut air. Akut air siap-siap. Daripada tarwina rawa yurawi, iaitu menghilangkan dahaga, dia akut air siap-siap bawa ke Arafah untuk tujuan minum. Hari tarwiyah. Dan kita juga dituntut untuk pada hari-hari 10 ini untuk memperbanyakkan bertakbir, bertahmid, bertahlil dan juga bertasbih. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala sebut liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, untuk mereka menyaksikan manfaat-manfaat Allah kepada mereka dan supaya mereka mengingati nama Allah pada ayyamin ma'lumat, hari-hari yang maklum, iaitu hari 10 awal Zulhijjah. Sunat untuk kita bertakbir, bertasbih dan memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemuncaknya ialah pada hari raya Aidil Adha. Hari raya Aidil Adha itu hari raya korban. Dan ada ibadat yang kita disunatkan berkaitan sebelum korban tu ialah takbir. Ini banyak para asatizah kita mengajar dan berpesan tentang hukum takbir pada hari raya Aidil Adha. Kerana hari raya Aidil Adha ni istimewa. Dia ada dua jenis takbir. Pertama dipanggil takbir muqayyad. Takbir muqayyad. Takbir muqayyad ini ialah takbir yang mengiringi sembahyang. Muqayyad ni makna kait, dikait. Yang dikaitkan dengan sembahyang. Makna kita sunat takbir lepas sembahyang. Sama ada sembahyang fardu atau sembahyang sunat. Sunat belaka. Bilakah permulaan takbir ini? Mulanya pada subuh 9 Zulhijjah tu. Nampak tak? Jadi kalau amalan atau sunnah ini tidak dibuat, kadang orang kata pelik. Semayang subuh tiba-tiba Tok Imam takbir dah. Mana Tok Imam? Tak raya lagi. Dia boleh tegur Tok Imam pula. Oh cepat nak raya. Ini baru 9. Dia tegur Tok Imam. Dan Tok Imam aling pada dia Tok Imam. Tok Imam kalau dah alih dah jadi Tok Imam. Jadi sunat takbir tu hari Arafah tu 9 Zulhijjah tu. Maknanya kalau kita tu hari Ahad tu semayang subuh, lepas subuh sunat dah takbir. Tapi takbir itu ketika mengiringi semayang. Habis semayang takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam takbir biasalah. Dan takbir muqayyad ini sunat kita buat lepas pada semayang, lepas salam. Lepas daripada takbir, kita baru sambung dengan wirid semayang. Wirid semayang. Maknanya takbir muqayyad ni takbir dulu baru wirid lepas semayang. Dah. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minkas salam, tu buat lepas habis takbir. Itu takbir muqayyad. Bila tu? Start daripada 9 Zulhijjah subuh. Lepas tu kita semayang sunat, katalah semayang sunat pun sunat juga kita takbir. Dah semayang seorang, bacalah takbir seorang. Tak baca kuat pun tak apa. Semayang duha pagi tu sunat takbir. Semayang qabliyah sunat takbir. Semayang zuhur sunat takbir. Semayang asar sunat takbir. Masuk sahaja maghrib malam raya, maka itu bermula takbir mutlak ataupun takbir mursal. Takbir mursal ni takbir yang tak terikat dengan sembahyang.
Maknanya boleh takbir pada bila-bila masa. Ha, itu sama macam hari raya Aidilfitri. Ha, itu takbir mursal dia. Mula pada maghrib hari malam raya sampai kepada Tok Imam akad takbir hari raya. Allahu Akbar semayang raya tu, itu takbir mursal namanya. Atau takbir muqayyad juga, takbir mutlak juga dipanggil. Hak ni ni takbir bila-bila masa, tak mesti lepas semayang. Disunat lepas daripada semayang pun sunat, daripada bila naik kereta pun sunat, duduk saja-saja pun sunat. Nak sembelih lembu, nak sembelih dak lah, sebab takbir dulu lah, tak dak lah sembelih lembu tu, sebab sembelih lembu tu lepas pada semayang. Nak buat apa lagi? Nak buat lauk, nak buat lemang, nak bersih rumah ke? Setiap masa disunatkan untuk kita takbir. Dan pada takbir mursal ini, bacaan takbir lepas semayang tu selepas daripada wirid semayang. Terbalik pada tadi. Maknanya malam raya tu kita wirid dulu, istighfar, Allahumma anta salam wa minka salam. Lepas daripada wirid tu baru kita takbir. Kedudukannya lepas daripada wirid semayang. Itu takbir mursal. Takbir muqayyad, takbir dulu baru wirid. Takbir mursal, wirid dulu baru takbir. Bila berterusan sampailah semayang raya, habis semayang raya, kembali balik hukum takbir muqayyad. Sampailah kepada semayang asar 13 Zulhijjah, hari tashrik yang ketiga. Ni lama takbir ni. Itu istimewanya Aidil Adha berbanding dengan hari raya lain. Hari raya Aidilfitri, Aidil Adha ni hari raya besar. Hari raya besar. Cuma masyarakat kita tak anggap besar. Besar hari raya biasa. Sebab tu kalau raya puasa ni, anak dah balik tu, dah sedih juga kalau anak-anak dah balik. Tapi hari raya haji ni, tak apalah, mu nak balik tak ambuh pun tak apalah. Mu gebang tempat mu dah. Ayah dah gebang sini. Jadi orang kita dah berapa nak membesarkan hari raya yang mana besar sepatutnya. Sampai takbir berapa hari? Takbir 5 hari ya. Hari Arafah tak ada, hari raya 10, 11, 12, 13. Jadi lepas daripada semayang raya tu, lepas pada semayang raya sunat juga takbir lah. Sunat juga takbir lepas semayang raya, lepas tu khutbah, lepas tu semayang zuhur, takbir muqayyad balik. Semayang asar, semayang maghrib, isyak, sampailah asar hari ke-13 Zulhijjah. Lepas daripada semayang asar kita takbir, lepas tu tak ada dah takbir. Jadi kita disuruhkan wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, mengingati Allah, menyebut nama Allah pada hari-hari yang telah maklum, yang ditentukan. Baik. Dan pada hari tersebut bermulalah ibadat besar yang mana menjadi kesunatan sebagai sunat muakkadah, sunat yang sangat dituntut, iaitu menyembelih korban. Menyembelih korban. Cuma keadaan ataupun situasi hari ini ada pelbagai bentuk korban lah dibuat. Tak. Kalau zaman dulu korban kena cari lembu, cari tok peraih, pakak, tengok lembu, lepas tu beli lembu, lepas tu seruh orang jaga pula, tambaknya, lepas tu semelih, wakil semelih pula. Jadi zaman sekarang ni kerana banyak cara dan juga banyak bentuk-bentuk korban, terutamanya korban luar negara ni, jadi kita sebagai yang nak buat ibadat ni kena ambil perhatian lah sikit. Begitulah juga pihak yang menganjurkan ibadat korban, sama ada pihak masjid atau pihak NGO ke, ataupun badan-badan tertentu, badan-badan korporat yang nak menganjurkan korban, dia kena hati-hati dalam masalah ni. Kena tanya alim ulama, para ustaz, juga orang-orang yang mahir ni tentang hukum korban, supaya akad kita dengan peserta korban sah. Sebab ada orang dia kata, ada orang bunyi kot korban ni daging masuk korban ni mahal, katanya mahal. Dia kata daripada masuk korban baik beli daging.
Dia tak boleh, memang tak boleh sama. Beli pasal daging memang tak sama dengan harga daging korban. Nak masuk bahagian korban, dia kata kalau beli daging pasal murah lagi, masuk gebang mahal. Sebab nak korban ni dia kena ada syarat tertentu. Binatang bukan boleh sebarangan, binatang kena cukup umur. Kemudian tak boleh cacat yang menyebabkan kurang daging, cacat yang jelas tak boleh. Ha, jadi binatang tertentu sebab nak buat ibadat ni. Bukan sekadar kita nak makan daging korban tu. Di situ ada hukum ibadat. Bila ibadat, kena pastikan kita cukup syarat-syarat sah ibadat tersebut. Jadi antara benda yang perlu diambil perhatian dalam masalah korban bila kita laksanakan ni ialah tentang pengurusan tu. Terutama pihak penganjur. Pihak penganjur korban, dia kena pastikan akad dia nak buat dengan peserta korban tu supaya jelas. Ada. Kalau dia sendiri ada lembu, mudah sikit. Dia sendiri ada lembu dah. Dia beli lembu dah. Ada setengah masjid contohnya, dia telah beli lembu siap contohnya. Ataupun telah ada pakat dengan peraih lembu, milik lembu sebahagian, jadi lembu tu lembu masjid dah. Kalau gitu mudahlah sikit, makna kiraan dengan pihak peserta akad jual belilah kiranya. Beli bahagian daripada seekor lembu, jadi masjid jual contohnya. Jual bahagian. Lepas tu dia wakilkanlah pula untuk semelih contohnya. Kalau si fulang tu, kita peserta tu ada masa semelih, kita niat, tak ada masalah, kita niat sendiri. Kalau kita tak ada, perlu wakil untuk niat. Wakil niat korban. Itu satu. Kemudian wakil semelih, itu wakil semelih pula. Beza tu. Sebab itu ada 4 perkara yang tak dapat tidak kena faham dalam konsep kita nak wakilkan pihak untuk korban. Pertamanya ialah kalau nak wakil daripada awal sampai akhir, kena wakil beli. Kalau kita tak beli sendiri, contoh pihak penganjur tu dia tak ada lembu, dia kena beli dengan orang pula. Tadi kalau dia ada lembu dah masjid contohnya, dia beli lembu dah siap, pakat dengan Tok Peraih beli lembu dah, tu tak apa lah. Jadi lembu tu lembu masjid, dia telah milik lembu. Sekarang ni pihak penganjur tak ada lembu lagi, baru nak pergi cari, maka dia kena wakil kepada pihak penganjur untuk wakil beli. Wakil beli ni daripada awal lah, beli masuklah qabad, dia menerima dan mengambil barang belian tu masuk dalam pegangan tanggungannya. Erek tali ke, wak mari dalam kandang dia ke, guana ke, dah. Qabad pertama, iaitu termasuk dalam wakil beli. Yang kedua ialah wakil untuk niat korban. Kalau dia tak ada di kawasan korban tu, terutamanya korban yang jauh ni, wakil untuk niat korban bagi dia. Bila sebab nak niat tu, bila nak semelih, bila nak semelih korban, waktu-waktu yang untuk niat molek, waktu tu lah. Waktu ialah wakil untuk niat korban. Kalau contohnya dibuat macamnya buat kertas tak, dia baca nama, dia niat nama, bahawa korban bagi si fulang, si fulang, niat korban, wakil niat korban. Yang kedua, wakil semelih. Nak semelih tu, wakilkan untuk semelih. Tak boleh saja-saja tiba-tiba mari orang semelih. Izin tak? Minta izin ke tidak? Tak, mari semelih je. Nak cepat apa? Mana lembu ke? Mana lembu? Semelih. Mana lembu ke? Semelih. Tak tanya dah tuan lembu. Tak. Wakil untuk semelih. Jadi pihak pengurusan perlu dapat wakil untuk semelih bagi pihak peserta. Dan yang keempat, kalaulah daging tu dia tidak agis sendiri. Kalau daging dia agis sendiri, tak apalah. Selesai lah. Okey, ini bahagian awak. Ambil daging ni. Jadi tanggungjawab kita lah pula. Untuk mengesahkan korban, kena ambil sebahagian daripada daging korban bagi kepada fakir miskin. Secara mentah. Secara mentah. Beri bahagian daging secara mentah. Berapa? Bahagian yang sekurang-kurangnya orang panggil beri untuk cukup makan. Cukup makan bukan cukup-cukup makan makna sikit. Makna kira setengah kilo ke atas lah. Walaupun seorang.
Maknanya sebahagian daripada daging korban kita tu kena beri seorang fakir miskin. Barulah dikira sah untuk korban kita tu dianggap korban. Kalau kita buat masuk belaka, patu panggil orang, jamu, hatta panggil fakir miskin, tak jadi. Dia kena beri secara mentah, walaupun seorang fakir miskin kena ada yang dapat. Lepas tu kita nak buat apa dengan daging lain, tak ada masalah dah. Cuma yang afdal, Nabi SAW, bila Nabi korban, Nabi ambil sikit je makan. Nabi ambil bahagian hati, Nabi makan, dan Nabi sedekahkan kesemuanya. Waktu Rasulullah buat cara paling afdal. Boleh juga kita nak bagi tiga. Bagi tiga ni, biasa orang kita sebut bagi tiga ni. Bagi satu bahagian pada fakir miskin, satu bahagian untuk hadiah, satu bahagian untuk kita. Tu boleh juga. Tu darjat dia nombor dua. Hak nombor satu tadi, makan sikit je. Makan sikit, sedekah belaka. Darjat afdal nombor dua, bagi tiga. Ambil sebahagian untuk kita, sebahagian fakir miskin, sebahagian hadiah. Apa beza hadiah ni? Hadiah ni ialah kita beri kepada orang yang bukan susah. Saing-saing kita, orang-orang hok senang, hok kaya. Mereka yang dapat daging secara hadiah ni, dia bukan asnah, dia bukan fakir miskin. Dia ni daging tu dia tak boleh nak jual. Dia boleh makan boleh, simpan boleh. Nak wik orang boleh tapi tak boleh jual. Orang yang dapat daging, fakir miskin dapat daging, dia boleh jual. Daging banyak orang hantar rumah dia. Banyak daging orang hantar rumah dia. Rizki banyak tahun ni, contoh. Tak cakap kalau makan daging ni, makan-makan gigi kan, darah naik pulak susah. boleh paedah pulak. Makan daging-daging, nak hari daging, pagi daging, tengah hari daging, malam daging, darah naik berapa dah. 18-20 darah. Jadi, dia pun jual, boleh jual. Sebab apa? Dia dapat daging secara milik. Fakir miskin boleh daging, dia boleh jual. Kalau nak jual lah, kalau nak jual. Tapi orang dapat daging secara hadiah, dengan makna dia bukan fakir miskin, dia dapat daging, daging tu dia tak boleh nak jual. Dia makan sendiri boleh, ataupun kalau tak habis, dia kena beri saja ke orang. Nampak? Jadi itu yang afdal yang kedua ialah bagi tiga. Dan yang syarat mestinya sebahagian daripada daging tersebut mesti diberi kepada fakir miskin. Baik. Boleh simpan lama mana daging korban? Daging korban boleh simpan lama pun. Hadis yang Nabi SAW pernah larang para sahabat simpan lebih 3 hari itu, hadis itu telah dimansuhkan. Nabi SAW sebut, kuntu nahaitukum aniddikhari luhumil adahi liajli dafah. Nabi kata, dulu aku pernah larang kamu simpan daging korban lebih 3 hari. Kerana apa? Kerana tahun tu ramai orang luar Madinah mari. Orang-orang sekitar luar Madinah mari berhari raya di Madinah. Orang Badawi semua mari. Jadi kita sembelih korban di Madinah ni, jangan simpan daging lama. Bagi untuk supaya orang dapat rasa bahagian. Orang luar mari, tetamu mari ni, Nabi larang simpan lebih 3 hari. Kerana ada tetamu luar Madinah mari ke Madinah untuk bersama-sama berhari raya dengan Nabi. Nabi larang. Fal'an wakulu wadakhiru. Adapun sekarang Nabi kata, mu makanlah dan kamu simpanlah nak simpan pun. Jadi larangan, kalau kita dengar ada orang bunyi pula kata tak boleh simpan. Tak boleh simpan contohnya daging korban tak. Daging korban itu, larangan tersebut Nabi tarik balik dah. Dan dilarang tu kerana sebab tertentu. Sekarang Nabi kata, makanlah dan simpanlah lama mana dah. Tu yang ada orang simpan sampai raya haji tahun depan pula. No, dia simpan-simpan sungguh. Simpan sungguh sampai raya haji tahun depan pula. Tu nak buat kena tu. Jadi, dari segi larangan tu dah tidak ada. Baik. Maka pada hari raya Aidil Adha ni, ibadat korban lah ibadat yang terbesar yang kita disuruh buat. Dan kerana hari ni banyak yang menganjurkan korban, itu satu, kena ambil perhatian tentang proses tadi. Dan kena tu kata pihak penganjur ni kena tanyalah
para ustaz, orang-orang alim di sekitar tu, supaya apa? Supaya badak korban tu jadi. Ni kadang-kadang penganjur kata ginilah, hak semelih tu kupu belaka, daging masing-masing kupu belaka baru kita bagi. Ha, ini juga menjadi masalah ni. Menjadi masalah. Sebab apa? Apabila dikupu belaka bagi, maka kita tidak tahu hak bahagian masing-masing tu. Dia tak boleh gitu. Nak kupu bagi tu, hak masing-masing tu kena pastikan sebahagian tu kena beri pada fakir miskin. Dia nak bagi tu jadi hak milik siapa bila bagi tu? Sebab itulah tak boleh ikut suka. Kata mudah-mudah kita kupu belaka, kita bagi sama banyak. Tak boleh gitu. Dah lembu ni 7 orang, lembu ni 7 orang pula, lepas tu gabung, tak jadi. Lembu ni lembu hak 7 orang tu lah. Hak nak gabung tu, dia kena minta dulu bahagian masing-masing tu, mana hak nak wui ke pihak masjid, pihak wajib nak agih. Ha, dia ambil dah separuh, dia wui ke masjid. Ha, tu baru tak apa lah. Ha, nampak tak? Bila gabung itu menyebabkan bahawa pemilikan, padahal bahagian tu bahagian milik dia. Bila dia wui ke masjid, dia telah hilang pemilikan pada walhal dia belum selesai lagi memberi sebahagian lagi korban pada fakir miskin. Apa lah tu? Ha, jadi benda ini perlu berhati-hatilah dalam kita nak menunaikan ibadat. Perlu untuk ibadat kita biar pastikan menepati hukum syarak. Ha, nak pakat ramai-ramai bagi, nak pakat ramai-ramai masuk bahagian, dia tak boleh sebahagian nama lebih pada seorang. Tapi kalau nak tolong tak apa, adik-beradik pakat beri ke hak abang. Abang ni tak pernah gebang lagi. Abang tak pernah gebang, dia ambil lah duit adik-beradik kupu wik abang. Tak apa, tapi nama-nama abang seorang, nama-nama seorang je. Tak boleh nama ramah. Di atas satu bahagian, satu basah saja. Hak lain ni adik-adik ni dapatlah pahala tolong abang dia korban. Tapi gebang atas nama seorang. Nampak? Atas nama seorang tak boleh bergabung. Ha. Kalau dia gabung macam setengah buat, kupur duit di pejabat ataupun kupur duit ramai-ramai beli seekor lembu, ha, hak tu tak ada tahu siapa milik itu, maka daging tersebut tidak menjadi daging korban, maka jadi daging sedekah saja kalau nak sedekah. Ha. Beza pahala. Pahala korban dengan pahala sedekah daging berbeza. Ha, yang kita nak carinya, yang besarnya yang ditutup ialah korban. Dan sunat untuk satu ahli keluarga, paling kurang kalau ada kemampuan, biarlah daripada ahli keluarga itu ada mereka yang korban untuk tahun itu. Dia panggil sebagai sunnah kifayah. Dia panggil. Sunnah kifayah ni makna dalam satu ahli keluarga, satu rumah, biarlah ada seorang yang buat ibadat korban, dia telah memadai daripada orang lain. Tapi pahala hok buat tu je dapat pahala. Ahli keluarga lain tak dapat pahala. Cuma ketuntutan, kesunatan tu telah selesai bila salah seorang daripada ahli keluarga itu melaksanakan ibadat korban. Jadi sekadar itulah perkongsian pada malam ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.